القائل والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا وإثما مبينا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فيا أيها المسلمون اتقوا الله أوصيكم وإياي بتقوى الله فقد فاز المتقون قال الله تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Muslimin yang dirahmati Allah, marilah sama-sama kita meningkatkan ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala dengan melaksanakan segala apa yang dibenarkan olehnya. Moga kita menjadi insan yang taat dan seterusnya selamat dari kehinaan dunia dan selamat dari azab neraka Allah Subhanahu wa taala di akhirat kelak. Khutbah hari ini bertajuk Jangan Memfitnah. Hadirin yang dirahmati Allah, fitnah adalah tuduhan atau tomahan yang sengaja diada-adakan, sama ada ia berbentuk tulisan, gambar, video dan sebagainya. Fitnah adalah perbuatan keji yang boleh memburukkan atau memalukan seseorang, kumpulan atau institusi. Dengan perkembangan teknologi maklumat hari ini, penyebaran fitnah dalam media sosial telah berlaku dengan cepat dan meluas. Lebih malang lagi, ia disebar di atas nama kebebasan bersuara tanpa diselidik atau tanpa memikirkan kesan buruknya. Firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Hujurat ayat 6. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Yang bermaksud, wahai orang yang beriman, jika datang kepada kamu seseorang fasik membawa sesuatu berita, maka selidiklah untuk menentukan kebenarannya, supaya kamu tidak menimpakan sesuatu kaum dengan perkara yang tidak diingini dengan sebab kejahilan kamu mengenainya, sehingga menyebabkan kamu menyesali apa yang kamu telah lakukan. Muslimin tetamu Allah yang dirahmati Allah, fitnah adalah amat bahaya dan mesti dihindari. Ucapan dan tulisan fitnah boleh melahirkan sangkaan dan persepsi salah, membawa kebencian, persengketaan sesama sendiri dan seterusnya, mencetuskan pemusuhan dan menyebabkan kehinaan kepada seseorang. Fitnah juga akan menyebabkan musnahnya kerukunan dan bermasyarakat, beragama dan dalam negara. Hadis yang diriwayatkan oleh Abu Hurairah radhiyallahu anhu, sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, innal abada yatakallamu bil kalimati ma yatabayyanu fiha yazillu biha ilan nari ab'adi mimma bainal masyriqi wal maghrib. Yang bermaksud, sesungguhnya seorang hamba apabila menuturkan satu perkataan yang tidak dipastikan kebenarannya terlebih dahulu, akan membawanya ke neraka yang jaraknya lebih jauh dari jarak antara timur dan barat. Hadirin Jumaat sekalian, penyebar fitnah biasanya akan berselindung di sebalik istilah tertentu seperti dengar khabar, dengar cerita atau mohon pencerahan. Berita ini akan menjadi buah mulut tanpa henti dan diulang-ulang. Firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Asy-Syura ayat ke-36, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wala taqfu ma laysa laka bihi 'ilm. Innas sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Dan janganlah engkau mengikut apa yang engkau tidak mempunyai pengetahuan mengenainya. Sesungguhnya pendengaran dan penglihatan serta hati, semua anggota itu tetap akan ditanya tentang apa yang dilakukan. Hadirin yang dirahmati Allah sekalian, perseteruan dalam kalangan pemimpin-pemimpin yang menggunakan senjata fitnah dan adu domba
juga akan menjuruskan negeri dan negara ke lembah kemusnahan dan boleh menghancurkan harapan rakyat. Justru jadilah pemimpin yang adil dan bertanggungjawab, sebagaimana keadilan Sayyidina Umar Khattab bukan setakat kepada manusia, malah kepada semua makhluk Allah Subhanahu wa taala. Hadis yang diriwayatkan oleh Auf bin Malik radhiyallahu anhu bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda yang bermaksud, jika kamu semua mahu, aku akan memberitahu kamu apakah kepimpinan. Awalnya adalah celaan, yang keduanya adalah penyesalan, yang ketiganya adalah azab pada hari akhirat, kecuali orang yang berlaku adil. Riwayat Al-Tabarani. Hadirin yang dirahmati Allah, antara nas-nas syarak yang melarang dan mengeji perbuatan menyebar fitnah adalah, pertama, menabur fitnah adalah orang yang paling keji. Firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Qalam ayat 10 dan 12, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, wala tuti'kul halafim mahin hammazim masya'in binamin. Yang bermaksud, dan janganlah engkau berkisar dari pendirianmu yang benar, dan jangan menurut kemuan orang yang selalu bersumpah, lagi yang hina pendapatnya dan amalannya, yang suka mencaci, lagi yang suka menyebarkan fitnah hasutan untuk memecah belahkan orang ramai. Daripada Abdul Rahman bin Ghamni radhiyallahu anhu meriwayatkan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, syiraru ibadillahil masya'una bin namimah al-mufarriquna bainal ahibbah al-baghunal bura'al anat. Sekeji-keji manusia ialah mereka yang berjalan mengadu domba, yakni menabur fitnah, mereka yang melaga-lagakan di antara insan yang berkasih sayang, dan mereka yang mencari-cari kesalahan terhadap orang yang tidak bersalah. Yang kedua, menabur fitnah bakal mendapat azab. Hadis daripada Ibnu Abbas radhiyallahu anhu, beliau berkata bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah mengingatkan tentang dua orang yang sedang diazab di dalam kubur dengan sabdanya yang bermaksud, sesungguhnya mereka berdua diazab, dan tidaklah mereka berdua diazab disebabkan oleh dosa-dosa besar yang mereka telah lakukan, tetapi disebabkan salah seorang mereka tidak berlindung ketika membuang air kecil, dan seorang lagi memecah belahkan masyarakat dengan berjalan menabur fitnah. Riwayat Al-Bukhari. Dan dalam hadis yang lain yang diriwayatkan oleh Samurah bin Jundub radhiyallahu anhu bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda yang bermaksud, adapun orang yang diseksa dengan menyangkut besi yang menembusi pipi sehingga ke belakang lehernya, dan disangkut lubang hidung sehingga menembusi belakang lehernya, dan disangkut mata sehingga menembusi batang lehernya, ialah kerana kerjanya sejak pagi menyebarkan pembohongan daripada rumahnya sehingga ke seluruh ufuk penjuru dunia. Riwayat Al-Bukhari. Yang ketiga, penabur fitnah tidak akan masuk syurga. Sebagaimana yang diriwayatkan oleh Uzaifah radhiyallahu anhu bahawa dia mendengar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, la yadkhulul jannata qattat. Penabur fitnah tidak akan masuk syurga. Riwayat Al-Bukhari. Dan yang keempat, azab pedih menanti orang yang bergulumang dengan fitnah, sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah An-Nur ayat ke-19, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, innal ladzina yuhibbuna an tasyi'al fahishatu fil ladzina amanu lahum azabun alimun fid dunya wal akhirah wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Yang bermaksud, sesungguhnya orang-orang yang suka menghebahkan tuduhan-tuduhan yang buruk dalam kalangan orang-orang yang beriman, mereka akan beroleh azab seksa yang tidak terperi sakitnya di dunia dan di akhirat. Dan ingatlah, Allah mengetahui segala perkara, sedang kamu tidak mengetahui yang demikian. Hadirin Jumaat yang dirahmati Allah, mengakhiri khutbah yang disampaikan pada hari ini, khatib ingin berpesan kepada hadirin Jumaat yang berbahagia agar pertama, umat Islam hendaklah meyakini bahawa setiap perkataan dan perbuatan kita akan dipertanggungjawabkan di hadapan Allah Subhanahu wa taala pada hari akhirat kelak.
Yang kedua, umat Islam dilarang menyebarkan fitnah kerana boleh menimbulkan perpecahan dan perbalahan. Yang ketiga, umat Islam hendaklah berwaspada dengan sentiasa menyelidik setiap sebaran berita yang diterima untuk mengelakkan tersebarnya gejala fitnah yang sangat bahaya. Dan yang keempat, ingatlah bahawa pemfitnah adalah orang yang bankrupt di hadapan Allah Subhanahu wa taala kerana tuntutan orang yang difitnah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Walaqad khalaqnal insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuh wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid idh yatalaqal mutalaqiyana anil yamin wa anis shimali qa'ida ma yalfizu min qawlin illa ladaihi raqibun atid. Dan sesungguhnya kami telah mencipta manusia dan kami sedia mengetahui apa yang dibisikkan oleh hatinya, sedang pengetahuan kami lebih dekat kepadanya daripada urat lehernya. Semasa dua malaikat yang mengawal dan menjaganya menerima dan menulis segala perkataan dan perbuatannya, yang satu duduk di sebelah kanannya dan yang satu lagi di sebelah kirinya, tidak ada sebarang perkataan yang dilafazkannya atau perbuatan yang dilakukannya, melainkan ada di sisinya malaikat pengawas yang sentiasa sedia menerima dan menulisnya. Surah Al-Kahf ayat 16 dan 18. Barakallahu wa li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa zikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatah innahu was-sami'ul alim. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruh innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahillazi ja'alana minal muslimin wa razaqana minat thayyibat. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'da, fa ya ibadallah ittaqullah usikum wa iyaya bittaqwallahi faqad fazal muttaqun. Qala Allah Ta'ala innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Hadirin yang berbahagia, marilah kita bersatu atas dasar akidah Islam yang sahih. Umat Islam hendaklah bersatu hati menghadapi persekitaran ideologi songsang dan ancaman musuh-musuh Islam. Bersatunya umat Islam adalah kekuatan paling asas ke arah pembinaan ummah yang bermaruah, berwibawa dan cemerlang. Bersatulah dengan semangat kalimah tauhid la ilaha illallah, prinsip-prinsip penegasan Al-Quran dan Al-Hadis serta qudwah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Statistik COVID-19 di Selangor yang tinggi memerlukan kepatuhan yang tinggi juga terhadap ketetapan SOP yang utama. SOP JAIZ dalam mencegah penularan dan kawalan kendiri masing-masing dalam situasi yang sukar ini. Tingkatkan keyakinan kepada Allah Subhanahu wa taala, mengesakannya dan menyucikannya serta bertaubatlah, renungkanlah kesalahan kita masing-masing sehingga Allah Subhanahu wa taala menghantar bala dan musibah ini, bukan sibuk membuat tuduhan, memfitnah dan menyalahkan pihak-pihak yang sedang berusaha keras menghadapi keadaan ini. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibu da'wat wa ya qadiyal hajat. Allahumma inna nas'aluka wa tawassalu ilaika bi nabiyyikal amin wa nas'aluka bi asma'ikal husna wa sifatikal uzma an tahfaza bi aini inayatika rabbaniyah wa bi hifzi wiqayatika samadaniyah jalalata malikinal mu'azzam
Sultan Selangor Sultan Sharafuddin Idris Shah Al-Hajj Ibni Al-Mahrum Sultan Salahuddin Abdul Aziz Shah Al-Hajj. Allahumma adimil awna wal hidayata wal taufiqah wa sihhata wa salamata mink liwa'adi Selangor Tengku Amir Shah Ibni Sultan Sharafuddin Idris Shah Al-Hajj fi amnin wa salahin wa afiyatin liman yakami karamika ya zal jalali wal ikram. Allahumma atil umrahma muslihainil muwazzafin wal ra'iyati wal bilad wa balligh miqasidahuma li tahqiqi huda wal rasyad. Ya Allah, Engkaulah Tuhan yang maha berkuasa. Kami bersyukur kehadirat-Mu yang telah mengurniakan kami rahmat dan keberkatan kepada negeri ini yang terus sejahtera dan maju, serta rakyatnya bersatu padu di bawah naungan dan kepimpinan Raja kami sebagai Ketua Agama Islam di negeri ini. Ya Allah, lindunglah kami daripada bala bencana dan wabak penyakit COVID seperti COVID-19. Allahumma ya dafi'al bala idafa'anna hazal waba wal bala wal marada wasyada'ida wal mihan bilutfika ya latifu innaka ala kulli syai'in qadir wa bil ijabati jadid. Rabbana hablana min azwajina wa zurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Ibadallah, innallaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tazakkarun. Fazkurallahal azim yazkurkum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum was'aluhu min fadlihi yu'tikum wal zikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Aqimus shalah. Sila betulkan, luruskan sawah. Malikin nas alladzi yuwaswisu fi sudurin nas. Astagfirullah. Allahu akbar. Allahu akbar kabira. Subhanallah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra fa idza faragta fansab wa ila rabbika farghab. Allahu akbar.
Sami'allahu liman hamidah. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wa la antum 'abiduna ma a'budu wa la ana 'abidum ma abadtum wala antum 'abiduna ma a'budu lakum dinukum waliyadin. Allahu akbar. Sami'allahu liman hamidah. Allahumma adina fi man hadait wa afina fi man afait wa tawallana fi man tawallait wa barik lana fi ma a'tait wa qina bi rahmatika syarra ma qadait fa innaka taqdi. Allahumma ya dafi'al bala wa ya saminad du'a idfa anna hazal waba wal bala wal marada wasyada'ida. Allahumma ya farijal ham wa ya kashifal gham. Na'udzubika minal baras wal junun wal juzam was sayyidil asqam. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabi ummi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Allah. Alhamdulillah. Astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma rabbana taqabbal minna salatana tammah waghfir lana dzunubana amma wa la tu'azzibna yawmal qiyamah innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma nawwir qulubana wa azwajina wa auladina bi nuril ilmi wal iman. Allahumma ahyina bil iman wa misna bil iman wa syurna bil iman wa adkhilna al jannata mal iman. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidayna warhamhuma kama rabbayana shirara wal jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin. Qabbalallahu minna wa minkum.